Masa itu pagi tu anak saya tu umur 1 tahun 9 bulan. Anak saya lemas di kolam dia. Saya nampak dia dah makan air. Saya ambil jimat saya. Saya sebut nenek ke apa ke saya sebut. Saya minta tolong. Tolong anak saya. Sampai di klinik cakap apa? Anak awak dah habis kak, kata dia. Itu ilmu tak baik. Sebab orang tak suka keluarga saya. Dia dengki, dia buat dengki. Makin ilmu tu makin jadi. Kami kenalkan, nama kami Leti. Kami orang asli Seleta. Sebelum orang Cina datang, Melayu datang, orang kami dah ada. Sebelum orang datang tu Johor belum ada orang semua hutan. Air naik tinggi air tu naik kita mak. Orang kami dulu tak ada kira cari duit, cuma cari makanan untuk diri dia je. Kita cari laut, cari makan kan senang. Kalau dulu yo sang itu bermakna dia yo sang dia pergi laut tu kena angin, kena gelombang kan. Dia nyanyi lagu tu dia macam dia buat happy lah. Menuntut ilmu tu seperti kita belum kenal Tuhan. Ilmu tu kita kalau tak bayar pengerah tak dapat. Kita kena bayar pengerah sama dia tu asam, garam dengan jarum. Ilmu ni boleh jaga badan kita, doa kita sakit yang boleh sembuh. Kadang ilmu yang penyabut senjata orang buat, kita kan kena santet orang kan. Ilmu tu orang tua bagi kita boleh bela. Ya, minta rezeki banyak. Ika Aida bayar kami, minta badan Am sehat. Terima kasihlah Aida bayar nang kami. Ilmu kami pun minta tajam je. Mak saya bagi air pengasih, bagi apa lepaskan rindu kan. Mak saya jampi saya. Jampi pun tak boleh lepas. Kalau kita sebab kita ni kalau anak baru 3 bulan, 4 bulan, setahun pun susah nak lepas. Kalau tak rindu tu bohong lah orang cakap. Rindu memang kita cakap rindu lah. Sebab itu darah daging kita sendiri. Keluarga kita kan, sebab adik kita. Masa berlaku tu, kalau ada sekarang ni, umur dia dah ada 19 tahun lah. Masa kecil saya, umur saya 10 tahun, 11 tahun, saya pergi Singapura masa tu bebas. Sebab kita tangkap ikan, ketam ke, naik sampan. Kalau dulu memang kita Seleta memang tinggal di Singapura. Sebab Singapura dengan Johor ni sama. Tahun 1964 baru diorang dah pisah. Sekarang dah tak boleh masuk lagi lah. Rindu tu ada rindu. Kalau tempat kita pancing tu, tempat kita cari ketam, kita tahu. Saya ada satu mimpi. Jadi saya mimpi arwah ni, Tok ni, saya tak pernah nampak dia pun. Dia datang dekat saya, suruh bawa ini kain. Dia panggil saya buat tanda. Saya tak tahu apa maksud itu. Nenek saya masa tu belum meninggal lagi. Dia kata, awak besok, awak pergi kampung sebelah. Nanti ada hal. Dia kata. Rupanya ada jentolak nak kasih bersihkan tempat ni. Itu yang saya tahu, tanah sini nak diambil. Jadi saya buat kajian, saya tengok tentang ni, pengambilan tanah ni tak ada beritahu pada orang asli. Orang bila dah ambil kes, mana kita nak pergi? Kita ini dah tinggal sini, takkan kita nak pindah randah lagi. Kalau kita tak buat, generasi akan datang kita nak tinggal mana? Orang kami, dia orang ambil, itu yang saya tak suka. Kita tak salah dengan orang. Kenapa orang sakitkan hati kita selalu? Bila kita laut kan kita tak payah kita minta orang lagi. Biarlah laut tu kekal, darat pun kekal.
Macam mana pun hati pun nak laut. Jiwa dia tu dengan laut tu dia tak boleh dipisah lah.